hati kita dengan baca faham dan mengamalkan al-Quran pada hari ini insyaallah. Saya doakan semua ceria gembira dan pada hari ini Ustaz ya kita akan sama-sama dengan surah baru ya insya Allah. surah baru insyaallah yang kita tunggu-tunggu yang kita ingin lihat apakah kaedah dalam kita membuat transformasi dalam membuat perubahan nama surahnya adalah surah yang ke-62 surah al jumah ustaz ya surahnya pendek saja ada 11 ayat ya tuan, tuan yang berada di rumah ada 11 ayat dan kita akan mendalaminya sekali saja pada hari ini tapi insyaallah ya walaupun pendek tetapi ia mempunyai formula yang amat besar ustaz ya insyaallah insyaallah jadi untuk memulakan majlis kita pada hari ini apa kata kita memulakan kita mengulang nak meneguhkan dalam diri kita intisari أم القران بقياده الاستاذ الترمذي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم

untuk Fatihah sebentar tadi tuan-tuan ya untuk kita mengingatkan kepada diri kita bahawa sesya dalam hidup kita ini kita ada Allah Ya, kita ada Allah Kita adalah umat Alhamdulillah Selalu memuji Allah Pada setiap masa ya, Ustaz, ya. Ini perlu diingatkan Pasal apa Pasal dia Bila bercakap tentang Kehidupan kita ni Dah masuk minggu ketiga Keempat PKP Ini Ustaz, hmm. ya Duduk dekat rumah Stay at home ni Kadang-kadang Boleh menyebabkan busan hmm. ha, Ustaz kalau di rumah Ataupun di surau Di masjid Tak boleh ramai ahli jemaah Macam mana perasaan Ustaz? Benar Kita rasa macam Tak seperti yang Selalu kita amalkan tak, ya, Agak sure. rasa janggal sikit. Janggal ustaz. ustaz ya. Dan itulah sebabnya pada hari ini kita nak membincangkan tentang surah al jumah ah, ustaz. Mm -hmm. Ya, pasal bercakap tentang surah al jumah ah ni kita dah tahu dah. Ini ada kaitan dengan solat Jumaat. Kita dah berapa kali tak boleh semain Jumaat ustaz. Mm -hmm. Dah kali nak masuk ketiga. Kalau setujulah. Kali ketiga ya. Mm -hmm. Padahal sebenarnya solat Jumaat inilah yang memberi nafas kepada pada terutama orang lelaki. Mm -hmm. Ya, orang lelaki ni memang kerja, dia kena keluar. Jadi bila sekarang ni kena duduk rumah Semayang berjemaah pun dekat rumah solat jumaat pun ganti dengan solat zuhur di rumah itu adalah cabaran tetapi insyaallah harapnya pada hari ini kita kita mungkin kita ter, uh, kehilangan solat jumaat beberapa minggu saatnya solat berjemaah kita tak pasti pula Ramadan kita hilang ke tak tahun ini tapi kita doakanlah kepada Allah Subhanahu taala moga-moga Allah yang terbaik ada sesuatu yang Allah ingin beritahu kepada kita dan itu yang kita nak tengok di dalam surah al jumah ah pada pada hari ini Allah. jadi ustaz surah Jum'ah ah ni mungkin pasti dekat dengan hati ustaz macam mana ustaz melihat ya satu surah yang juga kerap dibaca ketika apa kita munak salat eh mm -hmm. uh, peribadi sayalah yeah. apabila menjadi imam di masjid atau surah yang juga favorite tuan dibaca yeah. Yeah. kerana berkenaan dengan ada berkenaan dengan perintah Allah perintah. Subhanahu Wa Taala iaitu hari yang uh, dikatakan sebagai penghulu segala penghulu. hari penghulu sayyidul ayyam yang sangat besar di kalangan umat Islam Betul, ya hmm. dan itu sebabnya surah al jumaah ini untuk maklumat tuan-tuan sekalian ia adalah surah dinamakan musabbihat hmm. ya, surah yang ada yusabbihu ataupun bermula dengan subhanallah ya. Yeah. kalau contohnya ada tujuh yeah. dalam al-Quran hmm. surah al-Isra salah satunya hmm. subhanallazi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ila masjidil aqsa hmm. ataupun surah al-Hadid surah Saf surah sebelahnya pun ya, surah Jumaah ya. dan akhir sekali ada tujuh ya. Hmm tapi yang paling akhir adalah subbihisma rabbikal a'la ya, ada ulama yang memberi komentar kemenangan umat Islam di akhir zaman ini apabila mendalami kepada musabihat ini dan mengamalkannya ustaz ya mengamalkan jadi pada hari ini kita nak melihat salah satu daripada surah musabihat iaitu surah al jumaah yang ada 11 ayat surah ini adalah surah madaniyah ya surah madaniyah ini maksudnya turun selepas nabi berhijrah ke ke Madinah dia ada perintah ya kalau di Mekah itu dia berkaitan dengan iman dan akhlak tapi kalau katakan di Madinah itu selain daripada iman akhlak tu ada juga tapi dia ada unsur syariat daripada Allah SWT jadi bagi tuan-tuan mari kita sama-sama membaca surah al-jumaah pada peringkat awal ini kita akan baca empat ayat pertama empat ayat pertama ya dipimpin oleh ustaz Tirmizi. Silakan. Terima kasih sahabat saya Al fadhil Ustaz Fazrul, sidang penonton yang dimuliakan. Sama-sama kita menghayati pada kali ini surah Al Jumuah hmm. pada ayat yang pertama hingga ayat yang keempat. Sama-sama kita menyemak dan membacanya. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi rajim بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الارض الملك القدوس العزيز الحكيم هُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم Sadaqallahul Azim. Azim. Masya Allah, terima kasih diucapkan kepada Ustaz ya untuk melihat kepada surah ini. Ya, Jadi kita mari tengok dulu kepada sinopsis apa yang ada dalam surah ini sebenarnya. Ya, tuan -tuan, ya. Agar kita dapat gambaran secara keseluruhan apa yang ada pada surah ini daripada ayat 1 hingga 11. Mari. Yang pertama, kalau kita melihat kepada surah uh, al Jumuah ini bercerita tentang pengutusan rasul sallallahu alaihi wasallam adalah kurniaan yang besar dari Allah kepada umat manusia. itu ayat 1 hingga ke-4 nanti kita akan bincang lebih mendalam lagi ya tentang nabi disentuh pada ayat yang kedua tapi bermula dengan ayat pertama dia ada kaitan ada kaitan yang kita nak bincangkan ya sebentar lagi untuk kita tadabburkan. Yang kedua ialah peringatan kepada umat Islam Peringatan kepada kita semua saya tuan-tuan yang berada di rumah ya iaitu supaya jangan jadi seperti orang Yahudi yang tidak mengamalkan isi kitab sucinya ada perkataan himar yang kita akan baca nanti itu bahagian yang kedua ya bahagian kedua kita akan baca selepas uh, kita berhenti sebentar nanti pasal bahagian pertama ini amat penting ya panjang ataupun ada poin yang amat detail untuk panduan kita dan yang ketiganya ialah hukum-hukum yang berkaitan dengan solat Jumaat ya mengapa solat jumaat ini diambil perhatian kita dah biasa ya tapi sekarang ini ustaz bila kita tak dapat solat jumaat ini barulah kita tahu oh apa uh, rasanya itu satu rasa tapi yang keduanya ialah kita nak tengok dari segi apa yang Allah sampaikan kepada kepada kita itu ada pada ayat 9 hingga 11 insya insyaallah baik jadi, uh, itu yang kita dah baca sebentar tadi. Yang pertama adalah daripada maksudnya apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi sentiasa bertasbih kepada Allah yang Maha Raja, yang Maha Suci, yang Maha Perkasa, Maha Bijaksana. Uh, Ustaz, boleh tak ulang sekali lagi ayat ini Ustaz? Sebab uh, dia biasanya dalam Quran, ya. bila bercakap tentang uh, Asma'ullahul Husna di hujung-hujung, biasanya ada satu atau dua. Ya. Tapi ini ada empat. Ha, jadi kalau boleh Ustaz ulang balik semula Nanti pun saya nak minta ulang balik Ayat 2, tuan-tuan di rumah boleh baca bersama Pasal sebenarnya nak cerita Ayat 1 dan 2 ni dia hmm. Amat rapat dan Amat-amat uh, dekat dari segi kita nak Memahami peranan solat Jumaat Dalam kehidupan kita Jadi Ustaz, ayat pertama, pertama. Ayat pertama. Sama-sama okay, kita ulang pada ayat pertama Maka kali ini kita ulang sekali lagi ni dalam keadaan, kita dah melihat gambaran Sebagaimana uh, Ustaz dah sebut tadi uh, dimulakan dengan Tasbih memuji Allah SWT mm -hmm. Dan hebatnya juga bila Ustaz sebut tadi Saya pun terperasan uh, Ada empat, uh, empat. Ataupun nama ataupun sifat-sifat Allah Yang sangat indah ya. Yang untuk sama-sama kita hayati uh, Jom sama-sama okay. kita baca sekali lagi Dengan erti kata kita memerhatikan pula Apakah uh, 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 Apa nama ni Makna di sebalik ayat yang kita baca Betul. ini Bismillahirrahmanirrahim يسبح لله ما في السماء sadaqallahul azim iaitu apa yang ada di langit dan di bumi Ustaz mm ya -hmm. di situ digunakan perkataan ma di dekat situ ya yeah. biasanya yeah. yusabihulillahi ma fis sama wa ma fil ar. kalau katakan benda itu secara spesifik Allah menggunakan perkataan allazi mm -hmm. tetapi kalau guna perkataan ma maksudnya ada perkara di dalam langit-langit ada tujuh petala langit yang Allah ciptakan dan di bumi ini Ma ini sesuatu yang tidak diketahui. Ya, ada yang kita tahu. Contohnya kita tahu ada buku, ada tanah, ada pokok. Tetapi juga ada benda-benda yang kita tidak tahu dalam kehidupan kita ini. Tetapi semuanya bertasbih kepada Allah Swt. Ya, bila Allah beritahu begini tazakur ataupun peringatan untuk saya ialah Ustaz untuk kita menang di akhir zaman ini kita mesti membina umat yang selalu bertasbih. Tasbih kepada ah, Allah. Allah. Selalu saya selalu ingat satu ayat daripada surah Al-Isra Ustaz. Ya. Allah sebut wa, -immin, wa -immin in min wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ya. Tidak ada sesuatu pun melainkan semua yang ada lagi di langit bumi ini bertasbih memuji Allah. Ya. Tapi kita tak faham cara mereka Betul. bertasbih. Ha jadi tasbih itulah sebenarnya dia menyucikan Allah melihat bahawa Allah ni tidak ada masalah yang ada banyak masalah kita. Ha itu kesannya kalau kita baca kalau dalam surah waqiah itu pun ustaznya yang kita bincang sebelum ni di hujung dia pun. Macam mana ustaz hujung surah al-waqiah itu fasabbih fasabbih bismirabbikal azim. Ya jadi di hujung itu pun Allah cakap dan itu ada kaitan dengan rukuk kita. Subhanarabbiyal azimi wa bihamdih itu subhanarabbiyal azim kita kena memuji Allah kalau dalam surah Waqiah itu untuk ingat pasal Quran dan kematian. Ha, kalau tuan-tuan yang masih yang ikut kepada surah Waqiah sebelum ini, kalau kita bincang di hujung itu Allah cakap pasal Quran yang Karim dan Allah cakap pasal kematian. Ustaz hmm, ya. Hmm. Jadi di sini bila Allah cakap yusabbihu ma fis wa ma fil yang yang ada di langit yang kita tahu tak tahu yang ada di bumi ada objek yang kita tahu yang tak tahu sekarang ustaz sebelum ni ingatkan virus ini kira kira sakit-sakit biasa aja mm. rupanya mm. virus ini memang memberi kesan yang besar kepada kita baru tahu kan ustaz ya jadi itu yang Allah nak beritahu kepada kita semuanya bertasbih mm. jadi virus ini bertasbih ke ustaz mm. Bertasbih juga lah tu ya pasal dia makhluk Allah dia ma fis samawati wa ma fil ardh. Jadi dia di bawah Allah. Dia di bawah Allah yang dinyatakan pada ayat ini ada empat nama. Yang ha, itu Ustaz perasan tadi kan. Ada empat nama. Biasanya ada dua, ada satu. Allahul Husna, nama yang baik. Kali ini ada empat. Yang pertama, Al-Malik. Ha, ya? Yang kedua, Al-Quddus. Yang ketiga, Al-Aziz. Yang keempat, Al-Hakim. Ya? Mm -hmm. Al-Malik ini apa maksudnya? Ia adalah raja yang menguasai benda yang besar-besar. Ha, jadi kalau Malik ada mim alif itu, itu adalah tuan punya. Contohnya lah ya, kalau katakan raja di Malaysia ini kita panggilnya Malik. Ya, tapi kalau katakan tuan empunya kepada pen, contohnya ini digelar sebagai Malik. Ha, jadi tuan-tuan sekalian, Al Malik ini adalah penguasa kepada suatu yang besar, kerajaan yang amat besar, langit dan bumi ini. Okey, itu yang pertama, berkuasa. Kita uh, faham ini dulu kita faham empat-empat kemudian kita nak tengok kepada ayat yang kedua ya. nanti kita minta ustaz sekali baca kita akan nampak kaitannya kaitannya dengan nabi sallallahu alaihi wasallam baik yang kedua al-quddus al-quddus ini diterjemahkan sebagai yang maha suci hmm. Ha, sebenarnya subhanallah maha suci Allah hmm. tapi al-quddus maksudnya yang sedia suci sedia suci tak ada siapa-siapa yang boleh mengotorkan ya Allah ini maha suci Siapa yang makin lagi dekat dengan Al-Quddus maka dia akan makin suci dirinya. Pasal kita ni ustaz ada masa bersih, ada masa kotor. Ha sebabnya bila kita ambil air mayang, kita mandi pasal kita nak bersihkan. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Al-Quddus tidak perlu dibersihkan apa-apa. Allah ini memang sentiasa sempurna. Ha itu yang kita faham daripada ayat ini sehingga kan kalau ustaz dalam surah Al-Baqarah malaikat bertanya Kan pasal Allah nak ciptakan uh, khalifah di atas muka bumi, Mereka kata kami ini uh, sudah mengkuduskan kamu, sudah bertahmid, sudah bertasbih, uh, mengapa nak jadikan lagi. Ha kan? Jadi rupa-rupanya mengkuduskan Allah, menyucikan Allah ini adalah aktiviti para malaikat. Dan kalau kita uh, dapat teknik ini Maka insyaAllah kita juga akan lebih tinggi lagi daripada para malaikat Kita akan nantikan pada ayat kedua Yang ketiga, Al-Aziz yang maha berkuasa Sebelum ini kita ada bincang Zat, ya, tentang istilah Al-Aziz ni penguasa lah Macam kita berkedai makan, kalau kita hmm. boleh makan Ada penguasa, kita tak payah parking lagi Kita akan cepat-cepat Pasal kita takut si penguasa tu ada kuasa untuk saman kita hmm. Yang ini yang maha berkuasa Boleh buat macam-macam kepada kita Kalau kita tidak tidak ingat kepada Allah SWT Itu yang ketiga dan yang keempat adalah al hakim. Al hakim ini bukan sekadar berilmu, ilmu satu tapi boleh mengaplikasikan ilmu tersebut dalam uh, kehidupan. Maksudnya yang praktikal, ustaz ya. Jadi bila kita tengok empat perkara ni agak panjang sikit ustaz ya, hmm. tapi kita nak tengok pada ayat kedua, uh, Allah cakap kalau dalam surah Musabihat ni biasanya kalau surah saf Allah cakap tentang uh, ayat iaitu subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ar. Lepas tu Allah akan tegur sama ada Allah tegur ataupun Allah cakap perkara yang kena buat sesuatu dalam surah al-hadid contohnya hmm. perlu infak contohnya qardul hasan kalau dalam surah As-Saf, mengapa cakap tak buat Allah tegur tapi di dalam surah Musabihat yang yang uh, surah al-jumaah ini lepas Allah kata yusabihulillahi ma fis samawati wa ma fil ardh terus Allah puji hmm. kepada seorang insan ha, siapa insan tersebut beliaulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita tengok sekali lagi ayat 2, Ustaz. Tolong pimpin bacaan untuk kita tahu peranan Rasul dan apa kaitan dengan ayat pertama, apa kaitan dengan kita pada tahun 2020. Mari. Okey, sama-sama kita hayati pada ayat yang kedua surah Al-Jumuah. Hmm. Syaitan Insyaallah wajib. Wallazi ba'atha fil ummiina rasulan <Sess> عَلَيْهِمْ آيَاتِي يَتْلُو Saudakallahu'l-azim. Okay, Maka tuan-tuan, di dalam ayat yang kedua ini, Allah menceritakan... Uh, ...dialah yang telah membangkitkan dari kalangan orang-orang Ummiyin itu seorang Rasul. Maksudnya, uh, kalau dalam surah Baqarah itu, Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah... ...dibangkitkan seorang Rasul yang membaca tilawah, ya, yang tazkiyah, yang juga... Um, uh, Yu'alimumul Kitab yang mengajarkan kitab dan juga hikmah ada uh, berbeza-beza sikit susunannya hmm. tetapi ini surah Jumaah ini adalah jawapannya salah satunya lah selain daripada jawapan dalam surah Al-Baqarah itu iaitu Allah membangkitkan daripada golongan yang Ummiyin ini seorang Rasul seorang Rasul peranan yang pertama ha, ini Ustaz ya? ada empat peranan empat ini dia akan ada kaitan dengan empat nama Allah yang ada di atas yang pertama Yatlu alaihim ayatih tilawah membacakan ayat-ayat kebesaran Allah Subhanahu taala. Kesannya apa tuan-tuan bila Nabi buat perkara ini ketika Nabi mentransformasikan masyarakat di Mekah dan juga di Madinah. Ini ayat Madaniyah maksudnya Nabi bangkit daripada uh, Mekah kemudian sampai ke Madinah adalah untuk untuk tilawah. Ha, jadi bagi kita apa peranan kita? Kita kena sentiasa tilawah ayat-ayat Allah kerana bila kita selalu tilawah, Tilawah ni ustaznya, dia bukan bercakap. Dia tilawah ni, Nabi pasal ummi, tak boleh membaca. Jadi, bila Nabi nak cakap pada orang lain, Nabi perlu baca daripada hatinya, yang dapat Al-Quran itu, kepada masyarakat. Ya. Jadi, Nabi bukan bercakap begitu-begitu saja. Dia dapat daripada wahyu dan bila orang tengok, eh, ini terlampau hebat tetapi Muhammad ini Nabi Muhammad ini bukan orang yang pandai membaca. Hmm. Jadi mereka merasakan amat pelik dan itu adalah mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan ya. Yang pertama iaitu alaihim ayati. Jadi apakah peranan kita sebenarnya untuk kita buat? Kita juga perlu tilawah yang kita buat sekarang ustaznya kita tilawah bila tilawah itu ayat satu ayat al-Quran dia akan menimbulkan kebesaran sebagaimana kalau kita baca dengan ustaz ustaz ya kalau kita ulang macam mana sekalipun Quran ni dia tak pernah benar tak pernah bosan hmm. ya ha. dia kalau bosan itu sebenarnya pasal dia bukan baca ayati tapi dia mungkin rasa macam baca perkataan bahasa Arab semata-mata dia tak cuba menghayati isinya Okay. Jadi tilawah itu maksudnya ialah dia ulang-ulang baca sampai kalau boleh dia faham, sampai dia boleh mengamalkan. Kesannya apa tuan-tuan? Akhirnya kita akan menghargai bahawa Allah ini berkuasa namanya apa? Al-Malik. Ha, dia kembali balik yang atas. Al-Malik. Yang kedua, wa yuzakihim dan dia membersihkan ya terjemahan di sini iaitu membersihkan mereka daripada iktikad-iktikad daripada perasaan-perasaan yang tak bagus malas segala Ustaz ya dalam hidup kita dekat ummah sekarang ni mungkin kita rasa bimbang sangat melampau-lampau sampai panik contohnya dalam kehidupan kita pasal COVID-19 ini maka Allah boleh bersihkan Ha, itu sebabnya bila kita baca Quran, dia akan membersihkan emosi-emosi yang panik, yang melampau-lampau takut, rasa putus asa dan kesannya apa? Akhirnya kita akan kenal siapa? al, al qudus Ah ha, ya, biasa bila kita membersihkan Allah, Allah itu al qudus Allah tak adanya nak meng meng apa nak menzalimi kepada hamba-Nya dengan bagi COVID-19. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Ini misti perancangan Allah. Allah nak bagi yang terbaik untuk kita. Ha, itu bagi orang yang sentiasa membersihkan dirinya. Yang kedua. Jadi nabi membersihkan umatnya, kita juga membersihkan diri kita dengan dengan al-Quran. Yang ketiga, wa yu'allimuhumul kitab. Kita mengajarkan, nabi mengajarkan al-kitab. Kitab ini adalah sesuatu yang tertulis, perlembagaan. Jadi kesannya apa tuan-tuan? Bila ada perlembagaan, ustaznya, kalau parking tak bayar Uh, duit parking RM30. Itu kan tertulis peraturannya. Dan peraturan itu yang menyebabkan kita takut kepada Aziz, penguasa. Dan bila kita selalu baca kitab Al-Quran, kita akan takut kepada Al-Aziz. Bahawa Allah dah bagi macam-macam hukuman kepada orang terdahulu. Allah boleh bagi pada orang sekarang. Tetapi, kita yakin bahawa Allah juga adalah Al-Hakim. Pasal apa? Pasal Allah buat mengikut kepada kesesuaian macam mana kita nak kenal kepada Allah Al-Hakim? Kita diajarkan wa yu'allimuhumul hikmah. diajarkan. Nabi mengajarkan hikmah. salah satu terjemahannya adalah sunnah Nabi. Nabi amalkan Quran itu dalam bentuk sunnah. Diajarkan pada sahabat. Maka sahabat pun tengok, eh cantik sangatlah Nabi ini. Ya? Dia digelar sebagai Al-Amin. Maka makinlah kenal bahawa ini tidak mungkin datang daripada manusia biasa. Ia datang daripada Allah Al-Hakim aksudnya. Ha, jadi di sini ayat 1 dan 2 ini dia berkait al uh, apa uh, tilawah Quran menyebabkan kita kenal Raja. Kita wa yuzakihim kita mengejar mengenal Al Quddus. Kita membaca kitab berulang kita akhirnya kenal pelembagaan peraturan kenal Al Aziz dan akhirnya kenal Al Hakim. Empat perkara inilah transformasi formula yang perlu dibangkitkan. Bila sebenarnya paling kurang paling kurang adalah setiap hari Jumaat ustaz. Nanti kita tengok nanti di hujung nanti sebenarnya Jumaat ini adalah untuk kita mengingat Allah. Hmm. Ingat Allah tu dengan empat kaedah ini. Kalau dalam institusi Jumaat, khutbah, masjid, orang tak berapa nak ambil indah tentang formula ini, maka kesannya nanti ialah kita akan down dan itu sebabnya kita nak menyambung selepas ini apa yang berlaku pada umat terdahulu kepada uh, bangsa Yahudi ustaz ya macam mana mereka berinteraksi dengan kitab mereka kita bersambung dalam Malaysia Quran Time semasa ada Covid-19 Bertemu kembali kita dalam Malaysia Quran Time Musaada COVID-19. Selamat datang kembali pada tuan-tuan yang mungkin tadi minum, ya, pergi ke dapur ke sebagainya. Ustaz, ya. Kali ini kita kembali semula untuk mendalami kepada surah Jumaat, ah, surah transformasi kepada diri, keluarga, organisasi, syarikat, sebuah negeri, sebuah tamadun yang disampaikan oleh Allah kepada kita dan itulah namanya Al Jumaah satu institusi penting yang kita nak baca di hujung surah ini insya insyaallah ustaz ya jadi ustaz bila melihat pada surah Jumaah ini dia amat rapat dengan kita sekarang ini pasal Allah tarik sekejap solat Jumaat ah ini ustaz ya jadi kita nak tengok balik pasal saya ada tengok dekat WhatsApp itu ada orang yang dia rindu nak pergi ke kedai mamak dah lama tak pergi Hmm. Ha, tapi sebenarnya kalau katakan uh, kita tak dapat sembahyang Jumaat ini sebenarnya kita kena ada rasa rindu lagi lah kepada solat Jumaat. Itu yang lebih penting kan? Hmm. Yang kedai kopi ke apa tu boleh bukan tak boleh Ustaz kan? Tapi uh, sebenarnya Allah sedang menghantar mesej kepada kita, kita dapat bersama dengan surah Jumaat untuk kita lihat Jumaat ini fungsinya untuk apa? Hmm. Mari sama-sama kita tengok apa yang pernah berlaku kepada orang terdahulu. Apa kesan pada zaman sekarang kalau kita tidak menghargai Jumaat? Ustaz, kita sambung pada ayat 5 hingga 8. InsyaAllah. Sinan menonton yang dimuliakan, sama-sama kita membaca ayat daripada surah tul Jumaat, ah, ayat yang kelima hingga ke-8. Ya. rajim مثل الذين حملوا التوراه ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بايات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا ايها الذين هادوا ان زعمتم انكم اولياء لله إن أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه ابدا بما قدمت ايديهم والله عليم بالظالمين الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون Sadaqallahu al-Azim Sadaqallahu al-Azim Ayat ke-5 hingga ke-8 Ustaz Sebentar tadi Allah bercerita tentang satu misalan Ya, misalan. Pada ayat yang ketiga keempat sebenarnya Allah beritahu bahawa uh, transformasi yang dibuat oleh Nabi, Nabi dibangkitkan untuk uh, membawakan kepada kita satu fadal, satu kemuliaan itu juga diberikan kepada orang kemudian ustaz ya sehingga kan kita insyaallah harapnya dapat bertemu yalhaqu bihim ini maksudnya bertemu dengan nabi nanti kerana kita berpegang kepada empat perkara tadi tilawah al-Quran ataupun tilawah ayati yang keduanya tazkiyah membersihkan diri kita kita muhasabah balik tengok balik apa yang tak kenanya kita zaman sekarang Allah bagi kita dengan ujian COVID-19 ini adalah untuk kita lihat apa ya terutama kalau kita bercakap tentang solat jumaat ini adakah solat jumaat mengikut kepada definisi yang diberikan dalam al-Quran ha, nanti kita tengok di hujung tuan-tuan ya tapi di peringkat awal Allah bawakan pasal kitab sebentar tadi tilawah tazkiyah dan juga ta'lim belajar lagi ilmu-ilmu daripada daripada kitab ini itu yang pertama apa yang berlaku kepada ayat kelima Allah beritahu tentang orang terdahulu ya orang-orang terdahulu diberikan Taurat thumma lam yahmiluha dia tidak bawa bersungguh-sungguh apa yang ada dalam Taurat ha, sepatutnya kena tilawah Kenalah dia tazkiyah dirinya baiki dan juga dia ta'lim belajar lagi peraturan-peraturan dan amalkannya tetapi mereka itu tidak bawa kemثال himar seperti Allah bagi perumpamaan seperti himar. Ustaz ya sebenarnya ya. kalau himar ni di negara Arab dia amat sensitif sangat. Kalau kat Malaysia ni orang panggil himar mungkin rasa ah itu himar tu macam oh, kuda kan. Hmm. Tapi kalau ustaz pengalaman dekat Mesir dulu Ustaz kalau orang cakap hmm. himar ke apakah, apa ke oh. apa konotasinya Ustaz? <laughs> rasa biasa digunakan perkataan itu kalau kita nak menunjukkan seorang yang malas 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 nak membaca al-Quran malas uh, menghafal al-Quran ya. uh, mungkin uh, akan disebahkan kepada himar himar ha. ya jadi, sebagai satu yang buruk ya sebagai satu yang buruk jadi sebenarnya kalau kita tengok dia dalam ayat ini uh, himar ini dia surat ya yang kita ada bincang sikit sebelum ini dia mm -hmm. ni kalau ada orang yang bawa troli tu ada troli sampah dekat Mesir tu mm -hmm. dia letak sampah dia letak lagi letak lagi dia tak ada komplain Pasal dia tak tahu pun apa yang ada di di belakangnya. Jadi Allah bawakan perumpamaan satu himar, ya. Pasal himar ni satu satu lambang kepada uh, gigi ya yang bodoh lebih kurang begitu, hmm. ya. Yahmilu asfara, dia bawa lagi buku, buku bawa lagi uh, dan dia tak kisah. Dia tak tahu pun Allah bawakan perumpamaan ini nak menunjukkan bahawa orang terdahulu yang diberi Taurat, dia hanya letak sahaja uh, Quran itu ataupun Taurat itu di tempat-tempat tertentu tetapi tak kisah pun. Hmm. Apa yang ada di dalamnya tak nak tilawah, tidak mahu tazkiyah, tidak mahu untuk mengkaji apa yang ada di dalamnya. Maka Allah cakap apa? Wallahu la ataupun di hujung itu wallahu la yahdil qaumaz zalimin. Ya. Yeah? Allah tidak memberi uh, hidayah kepada orang yang zalim kerana apa? Dia mendustakan. Ha ya, istilah yang sebelum itulah allazi nakazabu biayatillah. Dia mendustakan. Pasal kalau dia tidak mendustakan, dia akan tilawah ayati. Mm -hmm. Ya, dia akan baca, dia akan rasa peranan tilawah tuan-tuan sebagaimana yang kita nampak ayati itu maksudnya kebesaran Allah. Mm -hmm. Makin baca kita nampak ya subhanallah, kita nampak kebesaran Allah. Tetapi kalau orang mendustakan, dia rasa bahawa uh, tak penting. Jadi Allah sambung pada ayat yang ke-6, katakanlah Ya, wahai Muhammad, wahai orang yang beragama Yahudi, kalau kamu menganggap bahu kamulah sahaja yang dikasihi Allah, biasanya dia orang cakap sebagai the chosen one, hmm. ya. Kami umat pilihan. Maka katanya uh, apa aulia uh, min dunnina fatamannul maut. Berangan-anganlah untuk mati, in kuntum sadiqin. Ini adalah cabaran kepada orang Yahudi yang mereka ni tahu dalam Taurat mereka tentang tentang-tentang uh, uh, quran tentang nabi, tapi dia tak nak ikut dia tidak mahu memikul kepada apa yang disampaikan dalam Taurat ya ha, jadi satu dia tak nak amalkan tapi dia pun tidak mahu menerima rasul baru ya, seperti mana yang mereka jumpa di di Madinah hmm. ayat yang ke-7 itu ustaz ya hmm. wala yatamannaw nahu, nahu abadan bima qaddamat aidihim wallahu alimun bizzalimin apa kesan kepada orang yang tidak mahu tilawah kepada kitabnya kalau zaman dahulu orang Yahudilah kesannya ialah dia tidak mahu untuk untuk mati dia cintakan sangat kepada dunia. Kul innal mautallazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Pada ayat yang ke-8 hmm. yang kita baca tadi, kata kalau wahai Muhammad sebenarnya maut yang kamu larikan diri itu tetaplah ia akan menemui kamu, kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui segala yang gaib dan yang nyata, lalu dia memberitahu kamu apa yang kamu telah lakukan. Jadi ustaz kalau kita tengok satu page tadi, satu hmm. halaman ini, satu Quran uh, Nabi, ya. Yeah, membuat transformasi untuk kembalikan orang kenal Al Malikul Quddusil Azizil Alim Hakim ya kalau ia tidak diberi perhatian seperti himar ya yang ada buku belakang ni banyak tapi dia tak dapat manfaat dan kesannya apa orang itu akan takut mati dan cinta kepada dunia Betul. macam mana kita nak selesaikan perkara ini Allah bagi satu institusi namanya ialah solat Jumaat Ha, macam mana kita nak tahu apa macam mana boleh uh, berubah solat Jumaat itu mentransformasi membaiki masyarakat diri dan keluarga kita sambung ustaz yes. ayat yang ke-9 hingga 11 insya-Allah Sudah menonton yang dimuliakan insya-Allah kita sambung pada ayat bahagian yang terakhir uh, surah Al-Jumaah iaitu 3 ayat 9 hingga ayat ke-11 Auzubillahi <Gülest> minasyaitanirrajim <effects> Ya الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما lahw wa min atjara wallahu khairur raziqin. Sadiqallahul azim. Sadiqallahul azim ini adalah ayat ke-9 hingga 11 yang memberi solusi kepada kita ustaz ya? ya. Bagaimana kita menguruskan kalau katakan di dalam masyarakat kita ada orang-orang yang ada Quran tidak memanfaatkan Quran ya sehingga kan ada kecintaan kepada dunia sehingga takut kepada meninggal. Ha, takut nak berjumpa dengan Allah Subhanahu taala. Jadi bagaimanakah nak memastikan ia tidak berlaku? Namanya adalah ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumaah fas'au ila zikrillah. Wahai orang-orang yang beriman apabila diseru kepada solat daripada hari Jumaat maka bersegeralah untuk mengingati Allah Subhanahu taala. Itu jawapannya Ustaz hmm. ya. Iaitu Yaitu kita pergi solat Jumaat dan solat Jumaat ini apa? Allah letakkan di sini adalah untuk fasau ila zikrillah wa zarul bait. Bersegeralah untuk mengingati Allah dan tinggalkanlah al-bait al ini, ni ustaz ya sebenarnya orang orang buat bisnes dia ada je dia kena bayar gaji dia kena buat dia punya proses dia tapi satu perkara yang ditunggu-tunggu oleh seorang businessman ialah al baik Ah ni maksudnya sale. Tengah berjual orang nak bagi duit kat kita ustaz. Waktu tu kata nak stop kita saya nak pergi solat. Itu adalah amat mencabar. Allah beritahu spesifik al bai' kat situ Jual beli ataupun sedang buat sale pasal orang yang buat marketing, yang buat pemasaran ataupun bos-bos. Kalau katakan waktu dekat-dekat solat Jumaat itu dapat projek satu juta Ustaz. Dan kata tak apa-tak apa nantilah lepas solat datang balik. ya Dan kata eh, tak ada saya lepas solat saya dah sibuk dah. Wah, waktu itu memang mencabar. Ya, Ustaz, ya. Jadi tuan-tuan perempuan mati Allah sekalian Bagaimana untuk memastikan Memastikan bahawa umat Islam Diri kita, keluarga kita, umat Islam kita ini Tidak diganggu oleh dunia ya, Pasal dalam hadis Nabi ada yang Ustaz ya, saatnya, Umat akhir zaman ini, umat Islamnya ramai hmm. Tapi dia seperti buih di lautan Pasal hubud dunia Wa karahiyatul maut Dia benci pada mati Pasal apa? Pasal yang ni lah jadi solat Jumaat ini, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Allah sekalian adalah satu institusi yang penting Allah cakap kat sini. Jadi saya uh, bawa kan balik kepada awal ayat ini wahai orang beriman idza nudi salah min yaumil jumaah. Perkataan min kat situ adalah sebahagian daripada hari Jumaat. Kita alhamdulillah Ustaz ya. Fardu kita tak macam orang Yahudi pada zaman dahulu, mm -hmm. dia Sabtu terus tak boleh kerja. Ya, Sabtu terus ya. Dia tangkap ikan boleh hari Jumaat, hari Ahad. Sabtu tak boleh. Sekali ikan keluar pula Ustaz. Ya, memang mencabar syariat mereka, tapi kita hanya min yaumil Jumaat. Sikit sahaja daripada sebahagian daripada hari Jumaat tuan, -tuan. Untuk mentransformasikan diri, keluarga dan juga masyarakat. Jadi Allah cakap fas'au ila zikrillah, bersegera untuk mengingat Allah, tinggalkan jual beli itu, itu lebih baik jika kamu mengetahui. Ha, mengetahui itu kerana apa ustaz ya? Mm -hmm. Pasal akhirnya kita akan terhindar daripada dunia dan Allah akan beri lebih banyak lagi kebaikan kepada kita ya. Hmm. Jadi ustaz, boleh tak kalau katakan ustaz hmm. uh, baca sekali lagi. Sebenarnya kalau ayat 10 itu, Bila dah solat, hmm. uh, sebenarnya kita dah boleh bertibaran dah. Ya, ya. Cari hmm. uh, kelebihan, tetapi masih lagi kena ingat kepada Allah. Hmm. Jadi kalau boleh kita pasakkan sekali lagi ayat nombor 10 itu. Nombor 11 tu pun saya nak sekali lagi pasal oh, ada spe okay. special sikit cara bacaan kat situ. Okay, okay. Uh, tapi kita mula dengan nombor 10 dulu. Okey, pada ayat 10 Mari kita lihat bagaimana uh, Islam mengajar kita untuk kita nak cari dunia bukan tak boleh nak sibuk dengan dunia boleh tapi jangan lupa untuk mengingati Allah Subhanahu wa ya, taala. Allahu ya. billahi masyaallah.

Okay. saraka Allahu Allah bila selesai solat Setelah selesai solat maka bertibaranlah kamu di muka bumi. Inilah hmm. formula bagaimana umat Islam akan maju usahanya, akan hmm. menang apabila dia dah habis solat Jumaat, dia bertibaran balik. Dia bukannya dia tidur, ya, ataupun kalau dekat pejabat-pejabat itu hari Jumaat itulah masa untuk dia kalau tak membawang dia me Pengkafe oh, Pergi ke kafeteria Duduk-duduk-duduk Dan tunggu sampai Waktu pukul 5 Pukul 6 tu Dia kemas beg Dan dia balik hmm. ah, Itu adalah Bukan daripada Seruan hari Jumaat bagi yang bekerja ya kalau yang tak bekerja itu Jual cuti maksudnya dia boleh lagi uh, nak mencari wabtaru min fadlillah mungkin nak pergi ke kedai shopping ke apa ke tak ada masalah ya, ini selesai dia punya kewajipan itu dia boleh kembali kembali balik agar, boleh kembali untuk dia berbisnes, berbisnes. Nah, cuma Tuhan kata kat situ hebatnya ayat sini wazkurullah katira la'allakum tuflihun baru kunci berjaya kejayaan kunci kejayaan umat Islam Zikrullah. bila dia zikir pada Allah dia pergi cari balik maksudnya kalau orang yang tak bekerja okey dia banyakkan berzikir okey alhamdulillah tapi kalau orang yang tak bekerja dia kena ingat pada Allah masih kena kerja dia tak boleh pula dia ambil gaji tapi dia tak bekerja selepas solat jumaat dia kata subhanallah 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 saja Dan maksudnya itu ada masalah tersendiri tidak berjaya bagi umat Islam untuk menang pada akhir zaman ini ustaz ya dan pada ayat 11 itu Allah ceritakan tentang apakah cabaran uh, hari Jumaat ini ya ustaz ya mm -hmm. dan kat situ ada tadi saya nampak ustaz kalau kat situ lahwan itu kemudian ah, ada, okay. ada ada cara ada, baca ada, boleh ada ustaz, nun, cerita sikit ada huruf nun yang dibariskan ha. kasrah nun okay. yang dibariskan ke bawah hmm. uh, bila kita baca Quran berjumpa disebut sebagai irtikof sakinah hmm. pertemuan dua mati Pertemuan dua mati. Dua mati. Bukan okay. dua laut. Eh. Terusur ha, bukan, bukan, bukan ya. surah, ha. dua mati. itu dua mati tanwin itu nun mati dah tu. Cuma dia tidak ada rupa nun. Ha, okay. Tanwin ini adalah, suara nun mati. Hmm. Kemudian berjumpa juga huruf mati. Maka keadaannya ada mestilah diletak pada uh, kenapa ambil nun mungkin orang tanya kenapa pilih huruf nun tiba-tiba tak ada nun nun tu asal adalah tanwin tadi tanwin tijaratan itu adalah suara nun mati maka nun tu dihidupkan dan dibariskan di bawah maka tijarata apa nama ni tijaratan uh, aulah namanya, tijaratan aulah wanin oh, ya pada kalimah aulah wan tadi aulah yeah. wan lah wan itu maka dibaca lah wanil faddu hmm. kenapa kalau bahasa mudah nak faham apabila tanwin berjumpa dengan hamzah wasal hamzah wasal kena hati-hati bila jumpa ham tanwin dengan hamzah wasal maka dia kena ada tambah nun, nun. yang dibariskan di bawah. bawah, asalnya lah wan jadi lah wa faddu, faddu. Uh, Tanwin itu dihidupkan, nun tu dibariskan di bawah. Hmm. Jadi itu menarik ya yeah. tentang cara bacaannya cara bacaan. dan uh, dari segi maksudnya Ustaz, uh, kalau kita tengok uh, dalam maksudnya tadi, apabila mereka mengetahui kedatangan barang dagangan yang baru tiba atau mendengar suatu hiburan, mereka bersurai. Hmm. Uh, ini cabaran pada zaman Nabi lah, yeah, yeah. tapi zaman sekarang ini pun uh, boleh berlaku juga, yeah? di mana bukan yang datang tu caravan, tapi mungkin apa? Uh, burger ke kan dekat masjid ada air air bungkus ke kan mm -hmm. jadi orang nampak dia ada orang jual dia terus dia pergi ke situ dia mm -hmm. tak nak dengar khutbah yeah. ha, pada zaman nabi ini nabi tengah bercakap nampak dia kafilah datang dagangan maka mereka pergi ya mula-mula Allah highlightkan dulu dengan tijarah berjual beli hmm. tapi lepas itu Allah cakap tentang hiburan pasal apa pasal sebenarnya hiburan ini juga sebahagian daripada ada orang bila tengok ramai-ramai dia nak berhibur je duduk-duduk je sekitar situ hmm. jadi ini adalah cabaran yang uh, menyebabkan orang tidak banyak ingat pada Allah hari Jumaat ustaz ya pasal dia nak buat bisnes jadi dia bersegera-segera sangat maka uh, istilah yang digunakan sini infaddu ini dia bukan sekadar berpecah tapi idea-Nya ialah uh, seperti gelas yang terpecah hmm. jadi gelas pecah mana boleh kembali balik ustaz ya jadi hmm. bila orang tu dah keluar saja daripada nabi uh, untuk khutbah dengar untuk ingat pada Allah takwa jadi tak ada dah kembali balik jadi Allah cakap apabila dah uh, mereka mengetahui kedatangan barang dagangan mereka bersurai kepadanya dengan meninggalkan engkau sedang berdiri di atas mimbar katakanlah uh, ini seruan Allah ya ma indallahi khairum minal lahyum minat tijarah ya apa yang ada di sisi Allah itu lebih baik daripada hiburan dan juga uh, dari segi bisnes tadi dan allahlah sebaik-baik sumber rezeki jadi itulah yang kita doakan kita harapkan kita boleh doa ustaz ya sebentar lagi minta Allah jaga kita boleh menghargai balik hari jumaat agar Allah bagi balik kita hari jumaat agar kita dapat boleh ke arah menghargai kepada institusi ini kembali balik umat Islam ditransformasikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sila Ustaz untuk berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم انت الله لا اله الا انت انت الغني ونحن الفقراء انت القوي ونحن الضعفاء لا اله الا انت سبحانك innakunna minadh-dhalimin ya allah ya tuhan kami engkau ampunkanlah dosa-dosa kami ya allah ya allah ya tuhan kami sungguh dosa kami ini terlalu banyak ya allah ya allah sebelum ini kami sering sentiasa melupakan akan mu ya allah sekarang ini kami sedar ya allah kami semua memohon ampun kepadamu ya allah engkau ampunkanlah kami ya allah Ya Allah, kasihanilah kami, ya Allah. Janganlah kehukum hukum kami disebabkan kecuaian dan kelalaian kami, ya Allah. Ya Allah, janganlah kehukum hukum kami dan azab kami disebabkan kecuaian dan kelalaian kami, ya Allah. Kadang-kadang kami lalai dengan anak kami, ya Allah. Ya Allah, kadang-kadang kami lalai dan cuai dengan isteri kami, ya Allah. Ya Allah, kadang-kadang kami gagal untuk mendidik mereka, ya Allah. Ya Allah, kadang-kadang kami lalai bermain internet, Ya Allah. Sehingga kami lupa untuk solat di awal waktu, Ya Allah. Ya Allah, kadang-kadang kami leka bermain internet, sehingga kami lupa untuk sentuh dan membaca ayat-ayat Al-Quranmu, Ya Allah. Ya Allah, berilah kekuatan kepada kami, Ya Allah. Ya Allah, kekunikanlah istiqamah kepada kami, Ya Allah. Ya Allah kau kurniakanlah istiqamah kepada kami dalam melaksanakan amal-amal saleh yang diridhaimu ya Allah. Ya Allah kau pimpinkanlah jiwa kami ya Allah. Ya Allah kau angkatkanlah bala dan wabak ini ya Allah. Sungguh Engkau lah yang menurunkannya ya Allah dan Engkau lah yang akan mengangkatnya ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami kami mengharapkan kepada rahmat pertolongan-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami kami harapkan kepada rahmat pertolongan-Mu ya Allah. يا الله اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا حي يا قيوم Ya Allah, kau sembuhkanlah pesakit-pesakit di kalangan kami, Ya Allah. Ya Allah, kau sembuhkanlah orang-orang yang sakit di kalangan kami, Ya Allah. Ya Allah, kau rahmatilah insan-insan yang telah pergi meninggalkan kami, Ya Allah. Kau jadikanlah mereka di tempat persembahan di antara taman-taman syurga, Ya Allah. Kau tempatkanlah mereka di kalangan orang-orang yang saleh, Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kau ampunkanlah dosa kami, Ya Allah. Ya Allah, kau berilah peluang kepada kami, Ya Allah. Ya Allah kau berilah peluang kepada kami Ya Allah Ya Allah kami seluruh rakyat Malaysia sedar Ya Allah Kami mohon ampun kepadamu Ya Allah Kau ampunkanlah kami Ya Allah Kau ampunkanlah kami Ya Allah Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin Amin amin ya rabbal alamin Alhamdulillah Terima kasih Ustaz memimpin doa sebentar tadi Yang diaminkan oleh tuan-tuan perempuan yang berada di rumah Moga-moga kita boleh ambil paling kurang tiga perkara sebagai resolusi tindakan kita berdasarkan pada surah al jumah ah. Ya, yang pertama kita ingin mengubah ya melakukan transformasi diri dan keluarga dengan menghargai rezeki paling besar ustaz ya. Rezeki paling besar namanya adalah Al-Quran dengan tilawah kita taklim dan juga tazkiyah ya tilawah itu kita baca sampai nampak kebesaran Allah, taklim kita tambah lagi ilmu-ilmu dalamnya dan tazkiyah itu kita bersihkan jiwa kita. Itu yang pertama. Yang kedua kita baca Quran, fahami dan amalkan ya, dengan tilawah, taklim dan tazkiyah itu kita amalkan Al-Quran ini dan kita beri perhatian kepada isi kandungannya, tidak seperti orang-orang zaman dahulu mendapat Taurat tapi seperti berada di atas seekor himar. Dan yang ketiganya bersegera. Bersegera mengingati Allah terutama hari Jumaat. Hari Jumaat gunakan untuk mengingati Allah dan kembali kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar ia menjadi recharge mingguan kita dan itulah fungsi solat Jumaat yang ada. Solat Jumaat bukan sekadar terpaksa tetapi ia adalah untuk mengingat banyak-banyak kepada Allah Subhanahu Wa Moga-moga tuan-tuan, ibu ayah-ayah terutamanya yang selama ini mungkin kadang-kadang sibuk, lupa pergi ke solat Jumaat itu sambil-sambil sahaja, kita berazam, kita berdoa rindu kepada Allah untuk dikembalikan balik solat Jumaat itu dan insya-Allah kita akan banyak berbuat baik. Salah satunya ialah dengan kita menginfakkan, memberi sedekah, membantu orang-orang yang berkenaan. Dalam masa yang sama juga, tuan-tuan, saya ingin berkongsi tentang kemajuan Wakaf Al Quran. Kita masih lagi dalam Wakaf Al Quran kita alhamdulillah banyak sumbangan yang diterima tapi masih lagi kita memerlukan sumbangan jadi bagi tuan-tuan yang ada kesempatan ada ruang RM1 RM5 RM35 ataupun berapa sahaja